Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ni saya ada bot saja. Customer ni dia main hantar bot saja. Bot Asus laptop model apa aku pun tak tahu. Dia rosak charging port. Ni adalah merupakan charging port ataupun orang panggil DC jack ataupun lubang konektor power ataupun lubang charger. Yang ni lah yang rosak. So sekarang problem dia bila kita cucuk kepada charger, dia akan masuk, tengok bacaan current load kat atas tu. Okay, set bateri nak kena cabut dulu. Okay, laptop Asus kalau kita cabut BIOS bateri ni dia akan turn on. Sebab dia tak bagi laptop, dia bagi board saja kan. So cabut bateri tu dia akan turn on. Okay, tengok bacaan current load kat atas tu. So sekarang ni bila saya on charger, current load tu dah naik jadi 0.9, 1.1, 0.9 dan laptop ni dah boot dah. Lampu USB kat sini. Lampu USB dah menyala dah, maksudnya laptop dah boot. Masalah dia bila kita tengok, kalau apabila saya sentuh sikit natang ni kan, saya sentuh sikit dia akan terus terpadam. Dia tak terpadam dah. Aku buat video yang kemarin bukan main, pantang sentuh sikit. Okay, nampak. Saya sentuh sikit ya, dia terus terpadam, drop. Jadi current load tu jadi 0.012, laptop terpadam lah, maksudnya natang ni yang rosak. Okey, yang pertama sekali alat yang perlu kita pakai, pertama sekali kena ada reward station. Yang saya pakai ni adalah Quick 861DW, beli dekat Lazada. Bukan kat Lazada, dekat AliExpress. Dalam 1000 lebih. Okey, lepas tu kita kena ada, yang kedua adalah soldering iron. So kat sini saya ada dua soldering iron. Yang ni yang cat ayam punya, Quico T12 ni cat ayam. Dan lagi satu ni adalah ini cap elok sikit lah, branded punya. Quick juga, model dia aku pun tak ingat dah model apa. Kat depan dia tak tulis model no. So tapi dulu saya pakai yang ni RM100 je. Beli dekat AliExpress. Okey juga boleh pakai yang RM100 ni, okey. Lepas tu saja-sajalah gatal nak beli yang mahal sikit. Yang ni dalam RM700 lebih. Sekarang saya pakai yang ni. Yang ni kalau ada bajet kan, pakai yang biasa pun boleh. Reward station dulu saya pakai yang reward station yang murah ya. Beli dekat zaman-zaman lelong. lelong.com.my, RM100 lebih. Pakai lama agak. Rosak terus buang, beli baru. Dalam 1 tahun tu 2 kali rosak jugalah. Terus buang beli baru. Okey, so yang pertama, yang kedua okey. Lepas tu apa yang perlu ada? Kena ada yang ni penting. Mesti kena ada soldering flux. Yang saya pakai ni adalah jenama MTech apa ni, yang ni aku pun tak ingat dah. Okey, soldering flux kalau tengok kat dalam AliExpress, jenama MTech ni banyak depa jual. Ada yang sampai harga dalam $3, $4 pun ada. Okay, so yang tu tak payah belilah. Yang tu yang tak original punya. Buat sakit hati saja. Memang tak boleh pakai pun. Kena cari yang original. Yang original satu batang ni, saya tak ingat dah. Aku beli satu botol yang besar. Bila habis aku isi bubuh ke dalam ni lah. Satu botol tu 100 gram. Kau berapa ratus gram? 100 gram kot. Dalam 100 lebih. Dan kita tak pakai banyak pun soldering flux ni. Tapi soldering flux ni penting untuk proses nak solder IC. Kalau tak ada menatang ni ataupun kalau pakai yang cat ayam memang tak jadi. Susah nak solder. Okay, yang ketiga mesti kena ada ni menatang apa orang panggil? Soldering wire. So yang ni pun kena pakai yang branded juga. Kerja-kerja solder ni, soldering flux dengan soldering wire ni kena pakai yang branded. Janganlah duk pakai yang cat ayam beli kat Mr. DIY satu gulung hak tebal tu harga RM5. Tak payah duk pakai. Yang tu memang tak jadi kerja. Terutama untuk laptop. Sebab laptop punya pin ni dia punya kaki dia kecil-kecil. So bila pakai yang cat ayam tu memang tak boleh buat kerja. So kena beli yang branded. Dan tapi tak apa, dia berbaloi pakai. Saya beli yang ni satu gulung ni. Yang ni mahal ni. Ni dalam 400 lebih satu gulung ni. Tapi saya pakai ni dah nak dekat 10 tahun dah. Tak habis-habis lagi. Sebab kita pakai sikit lah. Kan? So berbaloi. Walaupun dia mahal, dia berbaloi. So jangan duk sayang duit lah kalau nak buat repair laptop ni. Jangan duk sayang duit untuk benda-benda macam ni. Sebab benda ni dia mudah kerja. So dah ada berapa tahun dah, baru ada lagi setengah ni. Aku rasa ni 20 tahun tahan kot letak ni.
kat 500. Okey, jenama yang saya pakai adalah caster. Okey. Yang ni dia soldering wire ni dia ada komposisi metal kat dalam dia. So yang paling penting yang kita nak ambil dia mesti kena ada plumber. Yang ni model Flux 245 dia ada Stenum 63. Tengok kat sini. Aku duduk dulu kat sini kamera kat sini. Okey. So dia ada SN643 dengan PB37. Yang penting kita nak ada yang PB37 ni plumber sebab yang ni dia okey, kalau apa yang kilang punya solder dia tak ada plumber. Kilang punya board punya solder dia pakai soldering wire ataupun depa pakai soldering paste yang tu tak ada plumber. So dan bila tak ada plumber ni dia solder tu dia jadi keras sikit. Sebab apa tak ada plumber dia untuk keselamatan kesihatan lah. Plumber ni dia bahaya bila kita solder kan nanti dia keluar asap. Bila kita sedut asap tu dia bahaya sikit. Tetapi dia solder kita tu senang. Dia senang nak solder sebab dia ada plumber. Aku nak cerita pun payah. Nak senang hampa beli yang tak ada plumber satu, yang ada plumber satu. Lepas tu cuba bandingkan. Yang tak ada plumber tu susah nak solder. Dia nak jadi tu susah. So elok ambil yang ada solder. So macam mana nak jaga kesihatan. Waktu keluar asap tu jangan tarik nafas. Yang tu yang aku buat selalu. So bila kita tengah solder. Saya nak buka. Bila kita tengah solder dia akan keluar asap. So bila waktu dia keluar asap tu tahanlah nafas 1 saat. Jadi tak sedutlah nafas tu, tak bahaya. Dan plumber ni memang bahaya pun. Macam ni. Sat. Ini lama sikit. So kalau ni nampak dia keluar asap tu. Tak panas lagi. Nampak asap tu keluar kan? Okey, kamera cahaya tak boleh nampak lah. Tapi ada asap tu. Ada asap. So bila asap tu keluar, jangan tarik nafas. Jadi tak adalah bahaya atau apa pun. Ataupun boleh beli juga filter yang asap punya. Yang untuk solder dia ada satu filter jenama macam-macam jenama. Jenama yang GT Sonic ataupun jenama yang macam mikroskop yang pakai ni pun M-Scope ni pun dia ada buat satu filter untuk kita sedut solder tu. So bila kita letak kat situ dia akan sedut lah asap tu keluar. Jadi tak adalah bahaya sangat. Okay, so sekarang ni kita nak buat lah. Yang ni benda simple yang ni. Okay, so pertama sekali, lupa nak habaq. Dia dah pernah cuba. Okay, tuan laptop ni boleh tengok video ni dia cuba untuk buka DC jack ni. Tapi tak berjaya. Okey, nujuklah buat dia tak terbakar. Okey, so pertama sekali kita nak kena cabut dulu. Sebelum cabut, apa yang saya nak buat? Saya nak disebabkan dekat kilang kan depa pakai apa yang tadi yang aku dah abang tadi tu. So soldering paste yang tak ada plumber tu. Jadi binatang ni dia keras. So jadi bila keras, bila kita pakai hot air nak cabut nanti dia memang susah nak cayak solder ni. Solder daripada board kilang memang susah nak cayak sebab dia tak ada plumber kat dalam tu dan lagi lama-lama bila board ni lama dia memang lagi susahlah dia nak cayak. So apa yang saya nak buat, saya nak solder balik lubang-lubang pin ni dengan plumber. Kita akan masuk balik plumber kat sini supaya dia bila bercampur jadi dia akan jadi lembut sikit. Jadi nanti senang lah. Senang untuk kita pakai hot air nak buang dia. Jadi ni kat sini letak dulu flux. Flux kat sini letak flux kat sini. Flux letak banyak pun tak apa, tak kisah. Ikut bajet. Kalau kedekut letak sikit, kalau tak kedekut letak banyak. Nanti bila dah habis nanti cuci je. Mana aku punya wire duduk kat depan ni, duduk cari-cari tak ada. So jadi kat sini saya nak buruh dulu solderan ni. Okay, nampak tak? Bila saya solder ni kan, dia nampak dia punya solder tu dia akan terus masuk. Yang tu yang tugas fungsi utama flux. Ni memang keras, patut ada tak boleh buka, memang keras sungguh dia punya ni pun. Tak masuknya.
Nampak dia macam pengaliran solder tu lancar kan. Itu lah fungsi flux ni. Kalau pakai yang cat ayam tu, flux tu dia akan kering terus bila kena solder. Nampak asap tu. So bila waktu dia keluar asap tu, tak tahu dalam video dia nampak. Waktu dia keluar asap tu, nak selamat jangan duk sedut lah. Tahan nafas. Okey, dah siap. So sekarang ni dia punya solder yang kat lebih-lebih ni tak payah duk susah-susah nak ambil yang saka. Kalau tengok kan ada yang jenis sedut kat DIY ada jual jenis saka nak sedut solder ni tak payah. Susah tak, saka tu memang tak sat pun dia tak boleh nak sedut pun solder yang lebih-lebih tu. Biar pi dia kat situ. Kita pakai hot air tu. So hot air yang sekarang saya set temperature paling tinggi, dia punya air pun paling tinggi. So hot air ni maksimum 500, air dia 120. So kat sini. Tapi sebab dia punya, saya tak mau panaskan kat sebelah sini. Sebab tadi kita buat solder kat sini kan. Jadi susahlah dia nak cayak. So saya nak panaskan sini, tapi kita nak cabut dia kena cabut daripada sini. Kaki dia masuk ke belakang. So maksudnya yang ni kena duduk kat ujung meja macam ni lah. Dalam kamera tak nampak noh. Tak pun aku tunjuk kamera mikroskop. Sini. Okey. Canggih juga belakang ni. Yo, fokus sini. Silau je. Lampu. Okey, boleh macam tu. Bila nampak, lagi satu sebab tu saya tak suka sedut. Saya suka bagi dia ada banyak solder kat atas tu sebab senang kita nak tengok solder tu cayak ke tak cayak. Kalau ada solder sikit kita tak boleh nak nampak. Bila nampak solder tu cayak, baru terus tarik. Barulah buat ni dia tak rosak. Jangan sesekali tarik selagi solder tu dia tak nampak cayak. Sekarang ni tak cayak ni. Okay, nampak dah cayak sikit-sikit dah tu. Okay. Okey, dia punya board ni patah ni sama ni. Sebelah tu dah cabut dah. Okey. Kan senang, nampak senang nak cabut ni. Cara yang betul. Okey, seterusnya kat lubang-lubang ni ada solder betul. So tak boleh lah kita nak pasang selagi ada solder kat situ. So kena buang dulu solder kat lubang ni. Cara dia tak payah pun nak pakai yang penyedut saka tu, pembohong ya tu.
Sekarang ni penatang ni orang panggil apa? Soldering iron set suhu paling tinggi. Mesin yang soldering iron yang canggih tu 420 yang paling tinggi, so saya set yang paling tinggi. Dia punya pin ni patah dah dia punya buat kerja dah. Okay, bagi dia lembut dulu kat sini. Saat dia tengok macam mana nak bagi solder kat lubang ni hilang. Lupa. Peralatan yang keempat yang mesti kena ada. Ini. Soldering wire. Kita nak buang plug tu. Kita nak buang solder tu. Menatang ni. Soldering wire. Yang ni pun jangan beli yang cak ayam juga. Yang ni pun jangan beli yang cak ayam juga. Yang cak ayam satu ni RM5. Satu gulung ni RM5 beli yang mahal sikit. Yang ni saya pakai jenama. Yang ni Hako punya jenama. Satu gulung ni RM15 kot. 3-4 tahun dah pakai tak habis-habis. Ataupun lagi satu yang murah sikit daripada dia. Jenama Goodwick. Yang ni pun elok juga. Japan punya. Goodwick ni banyak yang kalau dekat AliExpress banyak yang jual yang tak ori punya. So nak cari yang ori lah. Yang ni satu gulung RM10. Goodwick pun okey ataupun jenis Hako ni pun okey lah. Sebab kalau beli cak ayam dia buat peralatan untuk repair yang jenis-jenis macam ni banyak. Yang dia buat yang tak ori tu memang haram jadah. Okay, cara nak buang dia senang saja. Letak soldering wire kat sini. Lepas tu letak solder kat atas soldering wire ni. Tapi jangan tekan. Jangan tekan kuat-kuat. Kita tak mau buat ni dia rosak dia punya trace dia. Nampak? Dia dah sedut dah. Tu lah. Kalau yang cak ayam dia tak boleh sedut punya. So biar je. Jangan duk tekan-tekan apa. Biar saja dia sedut secara sendiri. Dan tengok. Dah ada lubang satu. Senang. Okay, yang kedua, yang ni pun sama juga. Letak. Soldering iron letak kat sini. Jangan duk tekan apa pun. Biar saja. Biar saja dia sedut. Dia tak boleh nak sedut dah. Sebab dia dah penuh dah. Wire ni dah penuh. Nampak dia sedut kan tapi tak habis. Wire ni dah penuh. Wire ni dah. Dia menentang wire ni dia jenis pakai buang. So bila dah sedut dah nampak. Tu kan. Okey. Nampak dia yang tu yang dia dah sedut tu. So kita kena potong wire tu. Potong wire tu, ambil kata potong baru dia boleh sedut balik. Ni potong bang. Macam tu. So letak sini. Tak payah tekan. Dia ambil masa sikit lah awal-awal tu nak panas. Nampak dia sedut. Nampak dia sedut dah. So dia tu naik masukkan wayar. Jadi ada satu lubang. Okay, so yang ni pun sama juga. Biar dia sedut. Okay, dia sedut dah tu. Okay, lagi satu. Wire ni, kalau macam soldering iron ni dia sejuk, wire ni dia akan lekat kat board. Yang ni aku ramai dapat. Bila pergi hantar kat mana-mana, malaun dah dia buat kerja. Wire ni bila dia melekat kat board, bila dia tarik wire tu, trace board tu dia akan tarik sekali. So, bila wire ni, tentang soldering wire ni dia lekat kat board, jangan sekali tarik macam ni. So ambil balik solder, biar dia sejuk balik, letak balik supaya biar lama sikit supaya solder kat bawah tu cayak baru tarik wire ni. Kalau tarik waktu solder tak cayak memang dia akan tarik trace tu lah. Tu tak boleh nak jadi lubang. Ada seketul besar kat sini. Okey dah. Okey, siap. Dia yang part yang paling payah sekali kalau tak kena buat, dia nak cabut lah. Nak cabut yang paling payah sekali.
Okay, lepas tu ambil yang baru pasang. Okay, sebelum pasang saya nak cuci dulu kat sini sikit. Macam ada kotak-kotak tu kan. Lagi dah pasang tak nak cuci dah. Yang ni yang hitam-hitam ni bukan dia buat dia terbakar, dia punya buat dia duk dia punya buat dia tu macam dia waktu dia nak buka ni buat dia nampak tu yang aku kata tu. Nampak? Buat dia tu dah terkoyak . Ni bukan aku buat lah. Ni tuan dia sendiri yang buat. Cubaan dia untuk buka ni. Okay, yang hitam-hitam atas ni bukannya buat yang terbakar ini ni. Yang ni adalah solder plug. Solder plug yang kilang pun dia ada, kalau nampak yang kuning-kuning kecil kan. Kilang pun dia pakai agak solder plug. So tapi depa tak, solder plug yang depa pakai tu depa tak cuci buat lah. Tak payah cuci pun. So dia akan hilang, dia akan tinggal yang bekas-bekas dia. Okey, so sekarang ni tadi kalau tengok saya buka daripada sebelah sini, tapi saya nak pasang, so awal-awal ni saya tak mau pasang daripada sebelah sini, saya nak pasang daripada sebelah belakang ni sebab saya nak bagi dia duduk sama. Kalau kita pasang kat sana nanti dia jadi macam dia macam terangkat, dia punya ni dia jadi duduk macam ni, macam tu kita tak mau lah. Lagi sebab dia pasang kat casing dia, lubang dia tak masuk sama. So, nak bagi sama duduk macam ni kan. Yang dia duduk macam ni, lepas tu baru kita solder kat atas. Solder daripada sini, sebelum solder kena bubuh plug dulu. Yang 4 pin kat tepi kiri kanan ni, yang ni pin ground. Yang ni ya pin power dia 19 volt yang kat tengah-tengah tu. Okey, tak payah banyak sangat tak apa, nak bagi dia lekat rapat je tu. Ni buat macam ke depan sangat ni. Okey, dah rapat situ. Okey, tu sekarang ni tak payah nak bagi jadi cantik lagi. Sebab kita nak bagi dia lekat rapat ya. So sekarang ni dah rapat dah, barulah buat kat sebelah sini. Jadi dia tak lari lah kedudukan dia tu. Baru kat sini.
Okey, lupa abang. Cara nak solder. Jangan solder ni letak dekat pin besi ni. Jangan letak dekat sini. Letak kat pin besi ni. Lepas tu flat wire ni baru letak kat sini. Nanti dia akan panas sekata. Nampak? Saya tolak wire ni tak. Bukan yang dekat mata solder pun. Dekat pin tu. Tapi sebab pin tu dia panas. Jadi wire solder tu dia akan cayak. Jadi solder tu dia akan masuk sekata. Dia tak ada masuk tak sekata. Macam kilang punya buat wajah. Sini. Bagi panas pin tu. Tengok. So dia wire tu tolak kat pin. Bagi kena kat pin tu saja. Okay, sampai dia. Okay, banyak tu. Tolak situ. Yang ni pun sama je. Baik. Okay, siap. Sebelah sini, walaupun kita tak solder, dia akan masuk juga. Nampak? Dia masuk dah kat situ. Dia masuk kat lubang tadi. Dan pin kat sini, kalau tengok, dia bersambung. Yang ni, kamera aku ni. Awak sini kamera ni, dia hari ni dia jadi macam gelap semacam je ni. Kata lampu tak terang, lampu terang dah. Okay, dia punya pin kat sini, kalau nampak yang ni kan dia bersambung dengan konektor kat sini. Nah, tapi yang ni tak ada masalah apa pun sebab yang ni geram, yang ni pun geram juga. Dia terlebih sikit lah. Kita bagi dia kemas sikit. Okay. Okey, siap. Sekarang kita nak test. Letak dah on 0.6, 1.2 dah boot dah. Boot lagi. Kipas dah pusing. Laptop dah boot dah. So sekarang ni nak kena check tengok ketahanan dia. So okey. Tengok. Tak ada terpadam. Pusing, tak ada terpadam. Memang okey lah. Okey, jadi setakat tu saja daripada saya pada kali ini. Semoga bermanfaat. Sekian, terima kasih dan bye-bye.